إلى هدى النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Jadi kita bicara masalah sapu khuf. Itu sapu khuf. Dan bagi orang yang bermukim, boleh dia sapu khuf dalam masa sehari semalam. Bagi orang yang musafir safaran qasiran, safar ada safaratul dan musafir yang boleh qasar. Musafir yang sapa dua merhalah, dipanggil safara qasrin. Maka boleh dia sapu di dalam masa 3 hari dan 3 malam. Mula basuh dianya dah. Itu dia. Mula daripada hadas. selepas daripada dia pakai khuf dengan sempurna dah. Lepas tu apabila dia berhadas, habisnya hadas, akhir situ masa dia. Ambil situ sapanya 24 jam sehari semalam nisbah orang bermukim. 3 hari 3 malam nisbah kepada orang yang musafir. Apabila sapa dah sehari semalam, dia tak ada sapu dah. Dia kena buang, dia kena cabut khuh dia. Kena ambil air semaya macam biasa, basuh kaki. Lepas tu nak pakai pula tak apa lah. Boleh pula sehari semalam nisbah orang bermukim. Maknanya begitu. Baik. Fa in masaha hadaran. Ini masalah. Maka jika sapuhlah ia seorang pada masa hadir, yakni pada masa bermukim, dia duduk di rumah, tak ada gimana dah, dia sapu. Summa kama dia, summa kama dia, yakni ba'da mashi, lepas daripada ba'dal mashi, selepas pada sapuh dah. Summa safara kama dia musafirlah ia seorang. Kama dia musafir seorang. Jadi dia sapu di rumah. Dan dia pakai mi air semaya, wuduk sepenuh molek, dia pakai khuh. Duduk di rumah dah. Lepas pada pakai khuh tu dia musafir. Au akasa ataupun akas. Akas ni mana-mana. Dia sapu dalam masa musafir. Lepas tu dia pergi bermukim. Dia pakai khuh tu dalam masa musafir, lepas tu dia bermukim. Tu akasah. Apa nak kira hak mana ni? Nak kira hak musafir ke nak kira hak bermukim? Nisbah kepada orang yang pakai di rumah, lepas tu dia musafir. Satu masalah. Ataupun orang ni dia pakai khuf semasa musafir, kemudian lepas pada pakai siap dah, dia sapu khuf, dia bermukim. Nak kira hak masa bermukim ke nak kira hak masa musafir? Kalau masa musafir boleh dia sapu 3 hari 3 malam. Kalau masa bermukim boleh dia sapu sehari semalam. Jawab dia nya atamma masha mukimin. Nescaya menyempurnalah ia akan sapu tu. Nescaya menyempurnalah ia
mashamukimin akan sapuh bagi orang bermukim. Makna boleh dia sapuh sehari semalam ya. Nah, kalau dia sapuh orang dia bermukim, atau dia musafir, boleh dia sapuh sehari semalam. Cukup sehari semalam kena cabut kuh dia. Ataupun dia sapuh dalam masa bermusafir, kerana dia dia bermukim pun juga boleh sapuh sehari semalam. Ha, itu dia. Ha, habis kat tu. Nah. Ya wa dalil tu au akasa ai masaha safaran summa aqama. Dia sapu dalam musafir kerana dia bermukim. Atamma masha mukimin, dan nescaya menyempurnalah ia akan sapu bagi orang bermukim, maknanya sapu sehari semalam. Sebab apa? Dalil tagliban lil hadar, kerana benih sebelah hadis. Dan kerana dia benih sebelah hadis, li annahu kan wasanya hadar ni bermukim ni al aslu asah. Dan bermukim dengan musafir ni asalnya bermukimlah. Ha, ni sebab ni dia masuk tagliban lil hadar ni, dia masuk dalam kaedah taglib. Kaedah katanya iza jatama'a janibil hadar wa janibis safar fil ibadah ghulliba janibul hadar. Tu dia ni kaedah fiqh. Apabila berimpung pihak hadir dan pihak safar di dalam apa fil ibadah, pada masa ibadah, ghulliba janibul hadar, dibenarkan de pihak hadir. Mana dikira hak di rumah. Tu dia. Nah, ghullibal hadar orang panggil, dibenarkan hak hadir. Supaya juga ni seorang yang mana dia puasa. Nah, ani boleh pakai kaedah ni tak? Nah. Tu dia. Seorang apabila dia puasa Ramadan. Nah, dia puasa. Kemudian dia musafir. Lepas dia puasa tu dia musafir. Musafir itu tu dalam fiqh kitanya, apabila seorang itu musafir yang mubah, musafir yang sapa dua marhalah, boleh dia nak buka puasa. Boleh dia nak buka puasa, boleh dia tak puasa lah dalam musafir. Tu dia. Itu kalau dia musafir dan belum daripada masuk waktu subuh. Kalau dia musafir belum masuk waktu subuh, hari itu boleh dia nak buka puasa. Makna tidak haram dia buka puasa tu, tapi wajib kena qada lah. Kalau dia makan sahur, tu dia, lepas ada makan sahur tak masuk subuh lagi, dia musafir, boleh dia buka. Kalau dia makan sahur, lepas tu duduk semaya subuh dulu, lepas pada semaya subuh baru dia musafir. Maknanya musafir tu lepas daripada subuh. Hak ni juga tak boleh buka. Tak boleh buka puasa dia dalam masa musafir. Sebab dia kaedahnya ghullibal hadar. Dibenarkan akan hadar, akan masalah duduk di rumah tak ada musafir dah. Nampak tak? Biar tak ada. Tu dia. Supaya juga masalah yang kita sapu khuf. Dan sapu khuf, kalau kita sapu dalam masa mukim, tu dia. Lepas tu kita musafir. Maka dikira dan sapu tu bagi orang bermukim. Ataupun dia sapu dalam musafir, lepas tu dia bermukim. Kamu dikira juga masa bermukim. Panggil taglib. Orang panggil kaedah taglib, kaedah benih. Tu dia. Dan atau wayak tasiru fil awali ala yaumin wa lailah, maka disipai pada yang pertama ala yaumin wa lailatin, di atas sehari semalam. Hak pertama ni mana dia sapu atau dia musafir. Wa kadza fi tsani, dimakai itu juga pada masalah yang kedua, yakni dia musafir atau dia bermukim, pun disempurnakan masalah tu pun sehari semalam juga. Itu dia. Dan bila katanya kira hak mukim tu, dia musafir lepas tu dia mukim, in aqama qabla mudihima, jika bermukim sebelum pada siapa lalu masa bagi keduanya, lalu masa bagi sehari semalam dah.
Habis. Ha tu. Dan bawah lagi tu wayushtaratu aidan alla yahsula lahu hadasun akbar. Disyaratkan pula bahawa tiada hasil bagi seorang itu hadas besar. Ada alla yahsula lahu bahawa tiada hasil baginya hadasun akbar ulil hadas yang besar. Dan masalahnya boleh kita sapu ni kalau dia tidak berlaku hadas besar. Kalau dia berlaku hadas besar wa illa dan jika tidak dia tidak hasil bagi hadas besar dengan bahawa dia ni berhadas besar lazimahun naz'u naca lazim akan dia boleh cabut khuf. Nah dia pakai khuf. Tu dia. Dia pakai khuf baru dah setengah hari ya. Ha tu mipi lah keluar mandi. Ha, wajib dia kena buai khuf. Ha, wajib dia kena buai khuf. Ha tu dia. Habis cakap tu lah. Nah buat ada. Wa yusannu dan disunat mashu a'lahu wa asfalihi disunatkan sapu a'lahu pihak atasnya atas khuf wa asfalihi dan pihak bawahnya bawah daripada khuf hipung tu hak sunat nak sapu khuf ni sapu pihak atas dan juga sapu pihak bawah. Wau tu limutlakil jam'i tu bahas itu. Wa yusannu mashu a'lahu wa asfalihi dan disunatkan sapu akan pihak atasnya atas khuf wa asfalihi dan bawahnya bawah khuf dua cipipong atas dengan wa limutlakil jam'i. Makna hak sunat nak sapu khuf dan sapu pihak atas dan juga sapu pihak bawah wa akibihi dan pihak tumi. Ha ni waktulah ni atas pada asfalihi orang panggil zikrul khas ba'dal am asfalihi tumi dah lah. Ha wa akibihi adalah akibihi adalah ha, kalau ada kita kiranya min atfil zikrul khas ba'dal am sebut asfalihi itu masuk akibihi dah ha? Masuk bawah sapu pihak atas dan sapu pihak bawah. Pihak bawah tu kena tumit dah lah. Tu dia. Habis cakap tu. Dah sunat sapu. Ya hak wajibnya sapu atas sikit tak apa dah. Hak wajib sapu khuh ni kita sapu atas saja tak apa dah. Nampak? Ada pun sunat sapu dua-dua. Nah, sapu pihak atas juga hipung dengan sapu pihak bawah. Nampak dah? Tadi tu yusannu a'la masu a'lahu wa asfalihi wa akibihi sapu lah mana cara dia? Khututan marratan. Nah, ai bi khututin. Dengan mengguris sekali ya. Sekali guris menjalur khot-khot ni asal makna jalur buat jalur eh. Tu dia. Nah, cara sapu dia nya sapu khot ni sapu pihak atas dan juga sunat sapu pihak bawah. Pas cara sapu kita buat jalur. Mengguris menjalurkan dalam khututan ana mufarrijan asabi'ahu tu cara dia tu dah mana buat tak reti pula ha tahu mana dah memang sejuk asal pakai kakuh ne mufarrijan asabi'ahu memperenggangkan akan jarinya wirenggai jari tangan kita tu bukan jari kaki tu lekuh dah jari kaki tu. Ha, memperenggaikan jari kaki dah memperenggaikan jari tangan dia. Lah mana cara kita suwi bi ayyada yusrahu dengan bahawa meletaklah ia seorang akan yusrahu akan tangan kirinya. Dan meletak ia akan tangan kirinya tahta akibihi di bawah tumiknya.
Ha terawat aju. Tangan kiri tak wah tumit. Wa yumnahu ala zahril asabi, dan tangan kanan di atas belakang asabi. Ha tu, tangan kanan lek belakang kaki tu. Nah. Summa yumirru, kama dia diperlalukan dia. Hal kad mufarrijan asabi'u, memperengahkan akan asabi'ahu, akan anak jarinya, jari tangan kanan. Asabi'u asabi'ul yumna tu. Hazihi asabi'ahu hazihi ila akhiri saqihi, kepada akhir betihnya. Tu dia. Nah. Tangan kiri letak bawah tapak kaki. Tangan kanan letak di atas kaki. Berenggai kita. Kamu dia sapu. Berang hak ni gigok ni, hak ni gigok ni. Anak kot tu. Tu dia. Wa tilka ila atrafi asabi. Dan dimakan itu, yani asabi'ul yusra tu ila atrafi asabi, kepada hujung jari kakinya. Ha. Aje tak wak wak. Cuba. Okay. Hey, lakan tu. Atau tangan kiri, tangan kiri, tangan kanan. Tak. Hei, okey. Tak ada. Tangan kanan tak atas ning, tangan kiri tak bawah ning. Lepas tu, ada. Lalu, serang tarik gi. Hak ni, setuk ni, setuk ni. Nampak kena? Ini sunat lah tu, sunat. Sepenuh, sapuh lah tu. Kalau hak wajib ni, sapuh serang atas sikit pun tak apa dah. Tu masalah sapu khuf. Nah. Tu dia habis kat tu. Nampak tak? Sini mana nak awak? Sapu khuf. Ha. Ada? Ada. Ha, siapa kita nak mana? Tangan kiri bawah tupi, bawah tumit, tangan kanan atas. Lepas tu tarik, menjalur. Mana tariklah sebuah jalur dengan renggai tangan ni. Yang rapat tu renggai serang kita. Habis kat tu. Ada. Lepas tu sekali yang siapa? Marratan. Dalai wa yusannu an yakuna mas'uhu marratan. Dan sunat bahawa ada sapunya, sapu khuf tu sekali ya. Ketiga kali tak? Lima marra anna taslisahu khilaful aula. Karena barang yang telah lepas bahawa semeniga pada masalah sapu khuf ni khilaful aula. Kuih comel. Dah, dia tak sepah masalah basuh. Basuh ni sunat taslis, sunat meniga. Terlepas dah tu kita mengaji dah. Tu dia. Habis. Wal wajibu, dan bermula yang wajib ialah mashu adna syai'in min a'lahu, ialah sapus sekurang-kurang suatu daripada pihak atasnya, pihak atasku. Min a'lahu, mana min zahiri a'lahu, daripada zahir atasnya. Ada hak wajib sapunya, sapu atas sikit tak apa dah, ambil tangan berah sapu atas. Atas kot ni, ni kaki kita ni khuf. Dan kita ambil berang sapu itu ya. Tak apa, hak tu wajib. Adapun hak cara waksa ni tu sunat. Dan sapu bawah latik, sapu atas latik, hak tu buat khututan, buat jalur. Dan kan, tangan kiri duduk di bawah tumit kaki, tangan kanan duduk di atas. Kan mana lu berang bagi kita. Itu sunat. Adapun hak wajib, dan kena sapu pihak atas sekurang-kurang. Tu dia. Habis cakap tu. Habis pada masalah sapu khuf. Tu dia.
Paslon ini satu pasal. Fi nawaqidil wudu'i, dalam pada menyatakan perkara yang membatalkan wuduk. Dan benda yang menghabiskan air semayah. Ma yang tahibih, dalam. Dan barang yang masuk dengan dia dengan ma. Itu dia. Dan kata sengah tak molek, kata nawaqid batal. Dan barang yang habis air semayah. Itu dia. Apabila berlaku benda ni, habis air semaya dia, suk air semaya dia. Itu dia. Habis kat tu. Amalai air wuduk air semaya ni besar. Nah, kita duduk dalam keadaan taharah, sentiasa berada dalam wuduk. Nah, semacam mana amalai bagi Sayyidina Bilal bin Rabah. Nah, Sayyidina Bilal bin Rabah, dia ambil air semaya, dia semaya. Dia ambil air semaya, dia semaya. Nah, boleh semaya walaupun lepas daripada asar, tak apa lagi. Sebab orang panggil asbab mutaqaddim. Orang panggil semaya sunat wuduk. Semaya sunat wuduk ni, dia ambil wuduk dulu, baru semaya. Sebab tu orang asbab mutaqaddim, tak apa. Dalam masa tahrim pun. Tu dia. Habis kat tu. Dah, cibulihnya kita duduk dalam wuduk semua, nak tidur ambil asmaya. Dah. Nak mengaji, ada asmaya, lebih-lebih lagi nak mengaji. Ada majlis ilmu, nak zikir, nak apa semua tu, kita duduk dalam wuduk. Tu dia. Inna Allah yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Ta'ala kasih buat baik kepada orang yang bertaubat dan juga orang yang bersih. Sentiasa dan duduk dalam wuduk. Itu dia. Bawa batal wuduk, ini air semaya. Lepas itu semaya sunat wuduk. Besar. Sayang Rasulullah kata, aku dengar kakimu hai bila duduk jalan dari syurga. Itu dia. Habis. Nawaqidul wudu'i, bermula perkara yang membatalkan wuduk. Khabarnya ialah arba'atun, ialah empat perkara. Arba'atun dalam la ghairu, tidak lainnya. Empat ni orang panggil benda yang membatalkan wuduk. Itu dia. Ya takdir la ghairu tu orang panggilnya adatnya mafhum, mafhumalah. Sebab asal keadaan-adatnya ismun adat la mafhumalah. Dia kata pak boleh jadi lima, boleh jadi ni. Tak, pak ni ya. Itu dia. Habis. Jadi ingatlah, orang tanya, nawaqidul wuduk arba'atun. Nawaqidul wuduk arba'atun. Bermula perkara yang membatalkan wuduk tu pak. Itu dia. Kalau buat periksa ni, soalan tu baik ni. Pak lah ni cara tu buat soalan. Kalau ngaji sekolah dia tahu mana katik tempat tu buat soalan dia pandai. Sini tu buat soalan ni. Tu dia. Yang boleh ke dia panggil boleh panggil murajaah semula buat soalan. Tu dia. Lepas tu dia tahdik dulu. Ambil muka ni, muka kitabnya, muka satu, siapa muka seratus. Tubik 10 soalan. Tengok. Tu, orang cari mengapa. Orang ngapa kok, ngapa habis. Tu dia. Apa habis tak apa. Ubik mana pun dia jawab mata lah. Ada orang ni, ya habis ni cidik si dia lah. Ngapas sini dia, ngapas sini, ngapas sini. Tepat tubik soalan ni. Tu dia. Habis kita boleh agak molek, agak comel, agak buat soalan ngaji seminggu dah waktu baik soalan pak ngaji dah tu boleh lima soalan. Jawab baru dia ada dia panggil keratun.
nah, untuk kita ni nah cari awak ingat masalah-masalah. Ya ilmu hai hak pondok ni gitu ya. Ya malah murajaah. Ngaji ha apa? Lagi tahu tak. Buang ngaji malam banyak. Nawa aku duduk apa? Pak mata lali. Pokno werah dah. Nah, awak tak reti dia. Pak tak murajaah. Ada dah ngaji masa ngaji tidur dah pada cok ada. Ha tu dia. Ha, cuba kita mengaji tu ikut cara dia. Ikut cara mengaji orang dulu mengajilah mana? Boleh. Ha, tak boleh ni kita tak ikut cara dia. Pong orang tak nama telefon mula-mula. Oh tak reti benak ni. Mana malah mana ni kecik. Masuklah mana. Ya pandai je colek habis. Gapo hak ada telefon dia guna habis. Pandai belaka. Hak ada sepana pun dia guna hak tahu. Apa masuk? Tu je pandai. Kenapa? Habis kat tu. Itu cara mengajinya. Dia kena tengok pula. Lepas ngaji ni dia kena tengok. Dia kena mutala'ah, dia kena muzakarah. Dia kena tengok. Suka-kuanya kita tengok seorang kita. Baca. Baca kita mengaji dah. Nah. Klik pondok tu. Buat masa mana-mana tak kira lah. Mana kita mengaji dah saat ni kita baca semula. Lepas tu kita hurai sendiri kita. Itu lekat. Nampak? Habis kat tu. Nawakidul wudu'i arba'atun. Bermula perkara yang membatalkan wudu' ti ialah empat. Mana? Al-awwalu. Bermula yang pertama. Bermula yang pertama. Al-khariju min ahadis sabilaini illal maniyah. Yang keluar daripada salah satu daripada dua jalan. Gapo hak yang batal wuduk? Yang keluar. Yang keluar tu bukan diri batal wuduk dah. Tu dia. Nah. Hak batal wuduk tu suatu yang keluar dia. Kalau gitu kita dah takdim mudah ni. Al-khariju mana? Khurujul khariji. Keluarlah oleh kharij. Oleh yang keluar. Oleh sewaktu yang keluar. Min ahadis sabilaini. Daripada salah satu daripada dua jalan. Jalan dakpan ke? Jalan belakang ke? Tak kira salah satu mana-mana. Pakai tu lebih dua. Kalau lebih lagi lah kita. Nah, so mana-mana pun batal dah wuduk. Dalai tak ada kita. Yakni khuruju syai'in min kubulihi au duburihi. Keluar sesuatu daripada kubulnya ataupun duburnya. Ala ayyi sifatin kana. Di atas mana-mana sifat ada ia. Mana sifat ada ia? Mana adatan au nuduran. Tubik habisnya adat ataupun hak nadir. Walau nahwa udin. Dan jikalau umpamu rating kayu. Tubik rating kayu. Itu tak ada tubik ke apa? Tubik rating kayu. Seputung tubik. Maka kayu dia mana ni. Wadu dating dan ulak. Tubik ulak. Kok salah satu daripada dua jalan ni. Kok tak apa. Kubur ataupun dubur. Tubik ulak. Tubik sekarang mana? Akhrajat raksaha. Yang keluarlah ia ulat akan kepalanya, kepala ulat. Dah. Kita tak cacing ke, biar ke. Ya tubik ikut punggung tu. Tubik kepala saja. Jengok. Keluar masuk semula. Batal dah. Nah. Akhrajat raksaha wa in raja'at. Dan jika kembalilah ia ulat. Ulat ni tubik. Biar tu kan. Sebab tu kalau biar tubik tu batal pun tu. Mak. Kena nak biar. Gapo bang eh? Biar. Si emang payak. Pia-pia di payak tu makan bentah harai dari muka senar. Itu biar. Ya kadang-kadang nah. Bagi kita buat tu batal lah wuduk ni. Wuduk dia batal ke mana?
ni rasa ngongak-ngongak punggung ni biar tu baik ni. Ha, dia biasa orang cacing dia. Ha, tu dia. Tengok, dia ambil asmaya. Ha, tu panggil tubik ulat. Biar walaupun halus sekali pun membawa kepada batal wudu. Ha, orang dulu yang amati sungguh. Ah, dah. Lah ni tak cacing dah gelah ni. Sombong-sombong belaka. Nah, tak ada biar. Habis. Ha, kalau ulat tubik, ia tubik sekerak aja, tubik kepala haja aja. Patut masuk semula. Saya nak tubik. Makan dia banyak dia perut dia mana ni. Nah, batal. Warihin. Ha, dan umpama rih, tubik angin. Ha, tubik payuk. Ha, tubik angin. Walau min qubulin, dan jikala keluar daripada kubur. Tubik angin kat kubur, kau tak apa ada ke tubik kubur, tak apa tahu nah. Ha. Ha, dia nah. Wadami basurin, dan darah basir dakhil dubur, yang dalam dubur ni. La kharijin anhu. Liqaulihi ta'ala aw jaa'a ahadum minkum minal ghaid. Ha, ataupun datanglah oleh seorang daripada kamu daripada ghaid. Wa huwa mahallu qada'il hajah. Ghaid ni orang panggil tempat qada hajah. Summiya bismil kharij bil lil mujawarah. Dinamakan dengan nama kharij tu kerana mujawarah. Tu dia. Habis kat tu ni. Atau keluar dah oleh sesuatu yang keluar daripada salah satu pada dua jalan. Gapo tubik daripada jua jalan belakang dak pe. Nah, tubik kok kubur, tubik kok dubur, batal wudu illal maniyah, malaikat mani. Malaikat mani tak batal wudu. Ha, tubik keluar mani. Tak batal wudu mani ni. Ha, mani siapa? Mani diri sendiri. Tubik hak pertama. Dalam illal maniyah ai mani yasyaksi nafsihi. Mani suara dirinya, diri syaksi itu. Fala yang kudu, maka tidak batalah ia. Ia khurujul mani in kharaja minhu awalan, jika keluarlah daripadanya, daripada suara itu pada mula-mula. Tubik mani tak batal wudu. Tapi wajib kena mani. Di annau kana bosonyo khurujul mani tu aujaba azamal amraini, ia wajib besar daripada dua perkara. Gapo wa huwa al-ghuslu, ia wajib mani. Nah, keluar mani dia wajib mani, dia tak ada batal, tak ada batalkan wuduk dah. Ah, tadi mani akan ada besar sudah, tak nak asmaya dah dah. Nah, kalau kita tak tepuh lah, tak tepuh dengan benda hak batal wuduk, kalau tepuh kita mani tu duk rosak, duk gonyoh, ada tempat batal wuduk, itu batal lah kita kata. Itu masalah mani hak kita tubik hak mula-mula. Bikhilafi ma idha kharaja minhu maniyu ghairi. Ini menyalahi barang ni. Watilkal masalah, dan bermula demikian itu masalah. Masalah kata keluar mani tak batal wuduk dah. Bikhilafi tak keluar mani diri sendiri tak batal wuduk tu, mutalabbisatun bersepakai dengan menyalahi barang. Nah, idza kharaja minhu, apabila keluar daripadanya pada seorang mani yughairihi, mani orang lainnya. Ha, tubik mani orang lain. Ha, tu batal wuduk. Ha, dan ai mani suami, mani tok laki dia. Nah, tok laki dia jima isteri. Tu dia. Lepas tu, nah. Manilah itu isteri pun mandi akad dah. Mandi akad dah besar apa semua dah. Ambil air semayet, bon lagi semayet, tubik pula. Keluar pula mani. Bukan mani dia, mani suami dia ada lekat dalam. Ha, ketika tu batal wudu. Batal wudu. Nah. Ha, tu batal wudu mana? Kena ambil air semayet semula lah isteri dia tu. Kerana apa? Kerana tubik mani orang lain, bukan mani dia dah. Tadi au mani yunafsihi ba'da istidkhalihi, ataupun mani bagi dirinya ba'da istidkhal, kama dia daripada masuknya mani diri dia tu. Nah, air mani tubik, patut
masuk semula. Air mandi tu masuk dalam semula. Bawa dia bangun tidur nak berjalan gitu, tubik semula, tubik tu batal wuduk dianya. Sebab apa? Sebab mandi diri dia hak masuk tu tubik keluar semula. Bukan mula-mula tu dah, mula-mula tak batal wuduk lah. Sebab dia kata awalan hak mula-mula tak ada batal wuduk, keluar mandi diri sendiri hak mula-mula tak batal wuduk. Kalau keluar hak air mandi dia hak masuk tu, maka tu keluar hak tu batal wuduk. Fa innahu yanqudu, maka bahasanya mandi mandi diri sendiri tu ba'da istidkha tu yanqudu, dia batal ia khurujul mani tu. Tu dia. Habis kat tu dah. Tu dia. Apa dah? Dia boleh kehak rejatan. Ni laki-laki ni tak masuk dah mandi dia. Boleh kehak tu ubik mandi orang lain tu. Isteri lah. Tu dia. Nah, dekat dalam. Lepas tu tubik. Tubik tahu. Tahu kata mandi bukan hak mandi dia tu. Kerana tak ada berasa gapo. Tu dia. Habis kat tu. Ada juga keluar mandi. Tapi sah wuduk tu. Masalah orang salisil mani ada juga dah. Orang nyakit tubik air mani sokmo. Orang lekas nyakit ni salisil bau, orang tubik air kecing sokmo, salisil rih, orang tubik angin sokmo. Atau penyakit daimil hadah. Ada juga orang daimil hadahnya salisil mani. Duduk geliguk, duduk geliguk, duduk geliguk. Mana? Mana itu besok umur? Itu dia. Ini. Habis kat tu. Itu dah keluar sewaktu daripada dua jalan. Malaikat mani diri sendiri. Tu. Pendak. Benar batal wuduk. Keluarkan akan khurujul kharij min ahadis sabilaini illa al-maniyah. Itu yang pertama. As-sani zawalul akli bijununin aw sar'in. Yang kedua, perkara yang batal wuduk yang kedua. Kalau dah lagi, dah lagi. Wal aujah dah lah. Dia kata wal aujah. Dalil hak ni hak sani hak masalah mani tak ni wal aujah ni wal qaulul aqwa wajhan tu mana wal aujah wal aujah ni wal qaulul aqwa wajhan dan bermula qaul yang kuat sebab wajahnya annahu law ra'a ala zakarihi balalan bahwasanya jikalau nampaklah ia seorang di atas zakarnya zakar bagi seorang balalan akan basah tengok-tengok ia basah. Dah ubi kayu dia ni. Tu dia. Nah, lam yantaqid wudu'uhu. Tidak batal oleh wuduknya. Illa idza lam yahtamil turuwahu min kharij. Tu dia. Malaikat apabila tidak tanggunglah oleh datangnya daripada benda yang hak keluar tu. Wa anna wa anna al jafa yang kudu dan bahawa anak yang kering tu tubik tu yang kudu batak yang akan wuduk li anna fi kana adalah padanya pada walad kering tu syai'an min mani rajul daripada mani laki-laki anak waktu tubik tu kering terbatal juga wuduk kerana anak tu daripada mani laki-laki wa khuruju mani al-ghairi yang kudu dan keluarlah mani orang lain keluarlah oleh mani orang lain tu yang kudu ayang kudu wudu batal lah ia akan wudu juga tak apalah tu dia as-sani zawalul akli bijununin aw sar'in aw sukrin aw irma'in sekat tu dulu baca Quran. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma razuqna 'uluman nafi'an wa rizqan tayyiban wa halalan wa 'amalan salihan wa taqabbala. Rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah.